Okey, hari ni aku nak update lah kereta new Persona. Okey, yang aku tukarkan apa ni, tim aku dah tukarkan apa ni, apa nama tu, gearbox. Okey, gearbox CVT. So dah siap lah. Okey, gearbox yang aku ada update video sebelum ni. So aku nak test lah. Hari tu kan dia punya masalah dia, okey, gear D dia tak boleh nak masuk, betul lah. Sekarang ni ni engine pun aku dah running kan tadi. Okey, kalau tidak, sebelum-sebelum ni dia punya masalah dia, bila korang dah running macam ni, engine ni temperature dah naik, okey, gear D tak boleh jalan. So kita tengok dulu gear D dia dulu. Alright, gear D dia pun dah boleh jalan dah. Okey, dah selamat dah jalan. Alright, dah boleh jalan, tak tekan minyak pun dia dah bergerak. Okey, aku tak tekan minyak ni. Okey, D ni kan, aku tak tekan minyak pun kereta dah boleh bergerak. Alright, so reverse pula. Okey, aku masuk reverse pun dah boleh reverse. Okey, cantik. Dah boleh reverse, tak ada masalah, tak tekan minyak pun okey. So kereta ni dah selesai dah masalah gearbox dia. Memang punca daripada gearbox lah. So kereta ni yang macam aku update sebelum ni, dia nak gearbox yang baru. So kita dah tukarkan gearbox yang baru, unboxing gearbox baru pun aku dah buat. Jadi kereta ni kita dalam mood untuk test dulu lah. Okay, kalau owner tengok kereta dia, kita dalam mood untuk test drive. Nanti apa-apa kita orang akan update balik. So korang semua kalau kata ada masalah gearbox, okay, ataupun korang gearbox korang ada macam delay ke apa ke, korang boleh roger-roger kita orang. Dan kalau kata betul lah masalah tu datang daripada gearbox korang, ada dua option, sama ada korang nak tukar baru ataupun korang nak overhaul. Okay, macam kereta ni dia ada warranty, kita bagi 6 bulan lah. Sama juga kalau kata problem gearbox yang baru kita tukar ni, kita tak repair balik gearbox ni, kita akan call balik kilang, kita akan tukar one to one. Okay, so korang semua kalau ada masalah gearbox boleh roger-roger kita orang. Nak overhaul boleh, nak tukar baru pun boleh. Model-model macam CVT ni. Okay, so aku nak test drive kereta ni. Korang kalau ada apa-apa nak tanya, boleh tanya kat ruangan komen, ataupun korang boleh contact kita orang terus. Assalamualaikum, bye-bye.